Mas ke gini bosku. Oh. Kayak mau selalu. Tahun ni lah rasanya dah sekian lama tak naik train. Nervous ya. So enjoy bye. Sayang, hari ni bola lawan apa? Kedah lawan Malaysia. Mas, semua orang? Dalam stadium dah. Dalam stadium dah? Sunyi ke? Eh, bukan esok lockdown ke? Semua kena tutup mulut lah ni. Oh, tutup mulut dan diam lah. I love you for sentiment reasons. I hope you do believe me. I'll give you. So sekarang kita dah sampai dah tempat yang sepatutnya jumpa. Kita kena tunggu je lah apa kau dapat. Nervous tak? Nervous tak? Awak nervous tak? Tak nervous eh? Awak tak nervous? Kau dah tahu dah. Ilah rupak. Tak masalah, saya nervous. Sebab saya yang akan bawa dalam motor clutch. Mampus aku. I'll give you my heart. Sia saya nak bawa. Abang nak bonceng boleh? Habis nak? Ya jalan dah. Kata baru lah, elok-elok. Jangan. Okay. Motor standard lah.